Jogging sore-sore guys. Aduh. Ceritanya sulit. Kenapa ini? Kamu dia ha. Tadi ramai. Lah Robi bola. Ayo guys. Iya, strike guys. Ringan. Oh, naik deh. Naik deh. Wow, keren. Wow, ikan apa guys? Apa nih? Ih, banyak. Empat ekor. Oh, bulat. Wow. Wow, bulat, man. Bulat. Empat, man. Banyak, man. Banyak, man. Tengok lagi nih. Tengok lagi nih. Angkat lo. Bulat, guys. Wih. Strike guys. Laut. Nak kaliku. Tangkut nak. Wait. Apa bunyi nak kaliku ni? Oh, ni apa? Ayo lah. Lagi wah. Keren nih bang. Suasananya keren. Anjing. Apa hal? Lagi dulu. Up. Oh. PP. Oke guys. Beralih ke umpan cumi. Ha. Oke, kita pakai umpan cumi guys. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kena sikit dah. Sedap dari pagi, nah, siang penting lo kan, nanti petang lanjut lagi kan. Belum lo, ketemu spot dekat-dekat lo. Lama ketemu spot dekat yang bonyok tu sedap sikit kan. Pasang ulang terus. Ah, strike guys. Gimana ke umpan? Saya enggak. Oh. Oh. Saya enggak. Banyak.
Nampaknya enggak. Oh. Nah, ini. Hei, dah lepas. Oh, amat bibir itu lembut. Dan bibir lepas saja tadi. Oke. Seekor, guys. Kepala saja lah. Oke, turun lagi guys. Hop, ha. Hop, hop, ha. Hop, gigil-gigilnya. Aduh. Walaupun kecil, strike terus. Lumayan tuh. Wah. Tok kawan tu kat situ. Ada motor tu kan? Ada, lama ni. Oh, langsung potong. Udah pakai leader ke? Oleng motor. Apa? Lanjut. Sambil cek kagang. Aduh. Ah, lambat. Kami ada orang empat juga Pak Alam rasa. Tak ada. Hop, baiklah. Noh, belakang dulu. Ha? Hei, Bang John. Ini dok, mamin lagi duit kok. Mamin duit kok, Robi duit kok, dia ambil telefon. Oh, eh, wait, oh. Jadilah. Oh, dia yang wait. Strike lagi, guys. Thank you.
Nampak. Kapas. Jadilah. Kapas lah. Aduh, masuk. Jalu. Tanya ah. Tanya yang bayi tiang pampat tadi tu. Ah, bini kau sebut tadi. Ini strength kau. Aduh. Dia sedang ngerekam orang. Strength guys. Oh. Banyak lepak. Mana siapa ni? Jauh. Lepak. Mampu kita. Wah, dapat juga airnya. Pelepe. Wah. Melan deh. Wah. Wah, lompang wal. Satu deh. Strike guys. Apa lagi? Rupa nak dibuat guyang dulu. Mantap. Mungkin pula kapas makan rawai. Ngacau kapas makan rawai. Makan rawai ke? Satu. Satu apa? Luna, kek itu. Oh. Hai Hobi. Ha. Lima dah dienjut. Yang belakang kecak. Kalau buat air tak apa, joran dosa. Hop. Ah.
Cepung. Aduh. Kalau tengok gaya kau memang sungguh-sungguh sekali.